لو ربينا نتسق ساتير متسق صح هني قدر قبل فيديو نادي قمنا تقال عدي فوتبو خانا دي باح لقمنا عوان ما عوان كنت بيخ معمون عوان شي مناق معمون قمنا اسي مغنا ندرو دون بشاق معين واح يران عن يران biar aku cakap je aku boleh ya. Ada cakap je nak. Saya nak keberan. Ya. Dan jen awang awang tak siapa. Hey, hello, hi. Ina menjok mo? Weh, ignok. Like kabo bini bro ni super berang minggu ni channel main kita mungkin ayo serangan ayo bani kacang itu pasong tu ni tak nak dua hadiah bebas ni benda weh serangan dekat lah bibi ni nak kalde ya ada ko tau ha guna lingkrik ko singsing ya bagus sing ya aduh salam sang dong king ya sopo ko ya Saya kau bini dongot nak jamu. Nengamati tawa jok mo. Yo, jarang. Nengamati ja. Nengamu, aku jok. Ya. Dek, mana kalung kurang kalung? Kungku buat apa? Jarang. Ada ya. Lupa player betul singgah singgah. Ya, awang. Ya. Angkut deh. Salam kuja. Oh. Ya, tahu siapa jok muka. Hello. Hey.
Jos nantinya. Bukan sama yang pengen mah. Kayaknya video bot bot kena aku dia ni ya. Apa nak buat aku dia? Ya. Abu tu macam jok kalau ni
mana ya tahu diri nasa cantik tu kau ya sir amsang ya nak tangga siapa dengan yang si awang simnan cungda sana ni mandin mo kuwe amin bini apa ni kau suruh apa mo apa mo saran minum ko bisa topeng na sana ni di dalam ibu suka ayo mandi katup langsung kok tadi mana? Nukang gak suka, belum gak kalah suka tadi.